Kementerian Kesihatan rangka langkah atasi JE. Tindakan tegas buat individu yang membeli, menjual dan bermain mercur. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Anda bersama saya Kamal Firman Shah Kamaluddin. Dan saya Farhatul Asyati Osman. Baik, saudara kita mulakan dengan perkembangan ini. Kementerian Kesihatan kini sedang merangka langkah-langkah untuk mengatasi kes jangkitan Japanese Encephalitis JE berikutan meningkatnya kes tersebut di negara ini. Menterinya Datuk Sri Dr. S. Subramania mengakui selain mengatasi masalah pembiakan nyamuk yang merupakan punca penularan virus, pemberian vaksin kepada kanak-kanak secara menyeluruh juga dapat mengatasi JE daripada terus merebak. Dan pelaksanaan pemberian vaksin JE secara menyeluruh dan berterusan kepada kanak-kanak berusia 9 bulan dan 21 bulan di Sarawak merupakan salah satu langkah yang patut dicontohi negeri-negeri lain. Walaupun Sarawak masih mempunyai kes-kes jangkitan JE, keadaan masih terkawal. Dalam masa sama turut dinyatakan mengenai projek pembangunan hospital umum Sarawak yang mempunyai pelbagai kemudahan infrastruktur, pusat penjagaan harian dalam meningkatkan tahap perkhidmatan kesihatan kepada orang awam. Selain itu Hospital Petra Jaya yang kini dalam proses pembinaan dijangka siap dan mula beroperasi pertengahan 2016. Beliau bercakap dalam sidang media di Hospital Umum Sarawak di Kuching. Sementara itu ladang babi di Pulau Pinang yang positif virus JE akan dikuarantin. Satu pewartaan penyakit seperti termaktub dalam Ordinan Haiwan 1953 dan perintah haiwan kawalan penyakit viral encephalitis 1999 akan dikeluarkan sekiranya ujian sampel darah itu positif JE. Menurut Esko negeri Dr. Afif Bahardin, kawalan vektor nyamuk telah dimulakan sejak pendedahan kes JE akan diteruskan. Tiga kes JE dilapor di Pulau Pinang melibatkan dua kanak-kanak dan seorang remaja lelaki. Dalam satu temubal khas, Exko Kesihatan dan Alam Sekitar Johor Dato Ayub Rahmat mendedahkan berlakunya peningkatan kes denggi sebanyak 52% di negeri itu sejak Januari hingga 28 Jun lalu. Mengikut rekod Jabatan Kesihatan Negeri, sebanyak 2,524 kes denggi dicatatkan sepanjang tempoh tersebut. Berbanding hanya 1660 kes bagi tempoh sama tahun lalu, jumlah kematian turut meningkat 144% berbanding tempoh sama tahun lalu hanya 7 kematian. Melihat pada angka itu, lebih banyak langkah drastik dilaksanakan bagi membantras gejala tersebut sehingga mencapai 0%. Pihaknya juga akan mengadakan perbincangan dengan pakar tempatan dalam usaha mengenal pasti kaedah terbaik menangani kes denggi. hmm eh tenaga yang yang boleh memberikan pandangan yang agak berlainan dengan cara yang kita lakukan oleh Jabatan Kesihatan ataupun Kementerian, mungkin pandangan-pandangan daripada masyarakat ataupun pandangan daripada mereka-mereka yang pakar daripada Universiti Tempatan ataupun daripada syarikat-syarikat yang berkaitan tentang nyamuk ini boleh membantu Jabatan untuk kita memperkemaskan jentera kita untuk memasmi edis. Masyarakat turut diingatkan untuk menjaga persekitaran rumah mereka daripada menjadi tempat pembiakan nyamuk edis. Pihaknya juga tidak akan berkompromi jika kompaun dikeluarkan Jabatan Kesihatan ke atas mana-mana individu atau syarikat bagi kesalahan pertama atau berulang. Baik saudara, mercun dan bunga api cukup sinonim dengan Ramadan. Setiap tahun pasti ada sahaja insiden duka yang dilaporkan. Justru, tidak mahu keadaan kembali berulang, polis Kedah bakal mengambil tindakan tegas terhadap sesiapa sahaja yang menjual, membeli dan bermain mercun juga bunga api. Tegas Ketua Polis Negeri Datuk Ahmad Ibrahim tanpa mengira kuantiti mercun dan bunga api tetap menyalahi undang-undang dan peraturan yang telah ditetapkan. Pihak berkuasa akan sentiasa memantau penjualannya di pasar-pasar atau bazar Ramadan. Malah peniaga yang terbukti melakukan penjualan tersebut juga akan ditahan. Bagi mengelakkan kawasan perumahan dicemari bunyi bising mercun, pihaknya telah mengarahkan polis peronda untuk melakukan pemantauan agar arahan tersebut dipatuhi. Arahkan MPV dan URB saya ini, kita akan pergi ke perumahan jadi kalau kita jumpa mereka yang main mercon ni kita akan ambil tindakan sewajarnya. Jadi saya nasihatkan jangan main mercon dan jangan beli mercon yang salah di sekian undang. -undang. Beliau ditemui pada majlis berbuka puasa bersama kaki tangan dan keluarga polis di Alostar. Elak terpengaruh dengan rasuah kerana perilaku itu membunuh kepercayaan masyarakat terhadap anggota penguatkuasa. Peringatan Ketua Polis Kelantan Datuk Mazlan Lazim kepada anggota polis supaya teguh pendirian dan tidak mudah disogok demi meningkatkan imej dan integriti jabatan. Sebagai sebuah badan penguatkuasaan utama negara, setiap anggota polis harus menjadi contoh terbaik kepada orang awam. Ini kerana rasuah boleh menyebabkan kerjaya, keluarga dan masa depan anggota polis musnah. Tidak mahu mereka ini apabila disogok terus menerima kerana ianya akan membuatkan apa nama kita ini dipandang rendah. Lah. Itu sebabnya dalam perkara ini, saya sebagai ketua Polis Kelantan Baru menitik beratkan dan serius tentang rasuah ini supaya kita boleh menghindarkan daripada berlakunya gejala rasuah di kalangan pegawai anggota saya. Lah. Beliau berkata demikian dalam sidang media majlis kempen tolak rasuah dan majlis berbuka puasa anak-anak yatim bersama polis di Raja Malaysia dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia di Ibu Pejabat Polis Kontingen Kelantan. Pada majlis ini, seramai 11 anggota polis menerima surat penghargaan tolak rasuah daripada SPRM mengulas mengenai penglibatan anggotanya dalam jenayah rasuah beliau tidak menafikan ada yang terlibat namun tidak membimbangkan tahun ini tiada kes dilaporkan manakala tahun lepas hanya melibatkan 5 kes di Selangor, pihak berkuasa tempatan PBT perlu mengambil tindakan tegas terhadap premis yang menjalankan kegiatan mesin judi haram dalam usaha membantras secara menyeluruh. Desakan dibuat seperti mana keadaan yang dihadapi peniaga-peniaga selepas gerai-gerai masing-masing dirobohkan di Kajang dan Bangi. Mereka mahu PBT menjalankan penguatkuasaan terhadap operator pusat mesin judi yang didakwa telah mengubah suai kediaman dan mereka juga boleh dikenakan tindakan akibat menjalankan kegiatan terbabit. Malah timbul persoalan dan pertikaian dengan tindakan PBT di Selangor mudah memberi lesen perniagaan kepada premis judi sebaliknya sukar untuk mengeluarkan lesen perniagaan kepada mereka. Uh, itu adalah keutamaan keutamaan, keutamaan uh, oleh uh, majlis pemandaran uh, serta adun itu sendiri untuk membentras membentras menutup dan menghalang tapi saya lihat di sini uh, keutamaan tu dibiarkan dan yang perkara yang remeh seperti ini tidak di, tak diberi pertimbangan uh, di situlah saya mempertikaikan apa kuasa PBT yang kuasa lesen PBT padahal rumah urut game banyak lagi yang boleh mereka buat kerja bukan kerja PBT ni hanya meroboh gerai-gerai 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 yang ada di tepi jalan dan gerai-gerai pasar Ramadan itu itu yang kita tak tak faham selama selama ni yang kita nak nak tahu kuasa PBT ni saya pun tak faham kenapa PBT masih lagi biarkan Uh, masih lagi banyak rumah urut yang berada di Kajang, mesin um, judi dan juga macam-macam lagi lah aktiviti-aktiviti yang orang um, cakap apa lebih lebih um, cakap apa lebih berat untuk dipantau oleh uh, untuk BB, uh, oleh PBT lah. Kegiatan judi haram yang semakin berleluasa pernah didedahkan media sebelum ini. Bazar Ramadan menjadi pilihan pengguna sepanjang bulan ini. Bagaimanapun, dalam kegairahan membeli pelbagai juadah yang hanya didapati pada Ramadan sahaja, Jabatan Kesihatan Polis mengingatkan pengunjung untuk perhati dan pilih. Kempen bertujuan mendidik masyarakat mengenai etika membeli juadah berbuka di samping memastikan tiada kes keracunan makanan. Slogan dilancarkan sempena pengedaran bubur lambuk di Bazar Simpang 4. Diharap dapat diamalkan pengguna dengan memerhati gerai serta pengendali makanan sebelum membeli sebarang juadah. keselamatan bahagian keselamatan dan kualiti makanan ni dia memperkenalkan satu pendekatan kepada seluruh pengunjung pasar Ramadan iaitu kita perhati dan pilih sebab di pasar Ramadan ini dia ada banyak jenis makanan jadi kita mudah terpedayalah dengan persembahan dan sebagainya ni jadi pihak kesihatan dia mencadangkan supaya tiap-tiap pembeli tu dia mesti memuati Sebelum memilih. Kempen Anjuran Jabatan Kesihatan Negeri diharapkan dapat mengelak kes keracunan makanan. Ekoran masyarakat lebih gemar membeli juadah berbuka sepanjang bulan Ramadan. Dan bazar Ramadan juga dijadikan platform wakil rakyat bersuamuka secara terus dengan masyarakat setempat. Kesempatan secara tradisi yang dilakukan adun belatik Dato' Muhammad Tajuddin Abdullah dan isteri bagi mengetahui masalah-masalah yang dihadapi penduduk kunjung beramah masna dan juga ada yang apa bagi borang permohonan rayuan dan juga aduan daripada rakyat pun saya terima lah di pasar Ramadan ini. Jadi kita tak kira di mana. Di mana apabila saja kita berjumpa dengan rakyat, di situlah kita secara on the spot kita menerima maklumat dan juga aduan daripada rakyat. Turut sama berbuat demikian Adun Kulim Chua Tiong Ji. Bulan Ramadan bukan sahaja tempo untuk muhasabah diri tetapi juga telah menjadi tradisi membantu kumpulan kurang berkemampuan. Di Melaka, kerajaan negeri telah memperuntukkan lebih 300,000 ringgit khusus buat lebih 3,000 individu kurang bernasib baik. Sumbangan berkenaan juga menurut Ketua Menteri Datuk Seri Idris Harun dianjurkan di setiap kawasan parlimen. Hmm. Jumlah sumbangan dipecahkan kepada golongan fakir miskin, anak yatim, orang kurang upaya OKU, penerima Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM serta balu polis. Tidak terkecuali peruntukan juga termasuk Yayasan Pembangunan Iktisat Islam Malaysia, YAPIM, buat penerima ibu tunggal. Peruntukan ini diumumkan Datuk Sri Idris ketika berucap pada program sumbangan Ramadan serta majlis berbuka puasa Parlimen Tangga Batu di Masjid Cina Negeri dekat Kerubong. Seramai 709 penerima menerima sumbangan melibatkan peruntukan berjumlah 70,900 ringgit. Ketika bulan mulia ini juga, anggota di perbatasan yang menjaga keamanan negara tidak dilupakan menempuh ombak kuat dan laut bergelora bukan halangan buat delegasi polis yang diketuai Raja Muda Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalulail sempena Op Pasir 2014. Program tahunan itu bagi melawat pasukan keselamatan yang bertugas di bahagian utara dan selatan hmm. negara secara berselang-seli sebagai tanda menghargai sumbangan mereka. Tuanku Syed Fazuddin yang juga Komander Regiment 504 Askar Wataniah ketika bertemu dengan pasukan keselamatan bertitah pengorbanan pihak tentera dan polis yang bertugas menjaga keselamatan negara di perbatasan perlu dihargai. Dalam masa sama, mahu pasukan keselamatan negara mengetahui dan memahami bentuk-bentuk ancaman yang dihadapi negara demi mempertahankan kedaulatan. Sumbangan kuih raya dan buah tangan kepada anggota pasukan keselamatan juga disampaikan pada majlis ini. Delegasi Opasir ini turut mengadakan program serta aktiviti bersama penduduk setempat di empat pulau. Bagi penduduk, pengalaman baru apabila sempat bersuara sendiri dengan Tuan Ku Syed Faizuddin. Jangan tengkuk ke Pulau Majidara ini kerana lawatan masa dulu dia tidak dapat singgah. Dia terus ke Kudat untuk apa -apa buka puasa di bandar-bandar Kudat. Tapi ini kali kami sangat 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 kami perlu dia Dapat datang ke tempat ke kampung pulau Madihara ini. Perasaan kami orang kampung semua rasa gembira pertama kali melihat ah, Tuanku datang ke pulau kami. Ah, selama ini kami pun tertunggu-tunggu kedatangan Tuanku datang ke pulau kami. Turut mengiringi baginda dalam Ok Pasir kali ini, Raja Puan Muda Perlis Tuanku Lailatul Syahrin Akasha Khalil turut mengiringi delegasi Ok Pasir. Operasi di kawasan utara Sabah bermula semalam hingga esok. Anggota tentera di Kem 1 Briged Rasah Negeri Sembilan akan menikmati kemudahan lebih selesa, lengkap dan moden apabila mereka berpindah ke kem baru di Suabetong, Podington dalam tempoh 4 tahun lagi. Panglima 3 Division Major General Datuk Sheikh Mohsin Sheikh Hassan berkata, kem baru seluas 80 hektar itu mampu menampung 800 anggota pelbagai pangkat dan unit dalam satu-satu masa. Hmm. Uh, dia polisi lebih moden, Bangunan baru lebih moden, di mana dia ni akan menampakkan bahawa ianya sebuah unit Brigade Infantry. Dan seperti boleh perhatikan macam di dua Brigade dan sebagainya akan nampak lebih dan dia lebih moden dengan bangunan baru dan sebagainya akan dibina sebagai uh, sebuah satu Infantry Brigade. Ah, uh, Berhutang-hutang keliling itu akan di-preserve. Dan ini tempat ini berdekat dengan Kapolisen, Ilmi. Betul-betul berdepan Ilmi. Beliau sebelum itu berbuka puasa dengan anggota tentera di Kem Rasah menjelaskan semua unit yang berada di markas berkenaan akan turut berpindah termasuk unit semboyan dan petugas ibu pejabat. Pada majlis sama, Datuk Syekh Mohsin turut menyampaikan sumbangan kepada 34 anak yatim dari Pertubuhan Anak Yatim Darul Aminan, Gedung Lalang. Simpan Simpan buat simpanan Okey Cukup gembira Dan masa bangga lah Rasa bangga Tapi nak buat apa dengan raya tu Okey untuk simpan, simpan untuk masa hadapan Masa hadapan baik -baik. Saya rasa gembira Seronok Tak jarang Ada majlis yang ni kan saya Saya rasa happy lah Rasa gembira Nak simpan Nak simpan Untuk Penggunaan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara para penonton sekalian, sesungguhnya bulan Ramadan dan Al-Quran tidak boleh dipisahkan kerana Al-Quran telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada bulan Ramadan al-mubarak. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah. Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم Mafhumnya pada bulan Ramadhan telah diturunkan Al-Quran padanya yang menjadi petunjuk hudan kepada umat manusia dan juga Al-Quran itu sebagai pemberi keterangan-keterangan yang jelas yang membezakan antara perkara yang benar dan juga perkara-perkara yang salah. Saudara yang dimulakan Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, sekiranya kita melihat kepada watak serta perilaku generasi salafus salih, kita melihat bagaimana mereka telah menjadikan bulan Ramadhan sebagai sebuah bulan untuk mereka membaca Al-Quran dengan sepenuh hati. Buktinya bagaimana Al-Imam Az-Zuhri Al ketika sampai sahaja bulan Ramadhan, beliau telah mengosongkan jadual beliau ya, tentang pengajian Al-Hadith. Sebaliknya Al-Imam Az-Zuhri ketika bulan Ramadhan Beliau telah memberikan penumpuan sepenuhnya Kepada program bacaan Al-Quran Begitulah juga Al-Imam Al-Syafi'i Imam Madhab kita Bila mana tiba saja bulan Ramadhan Dikisahkan dalam sejarah Al-Imam Al-Syafi'i telah berjaya mengkhatamkan bacaan Al-Quran Sebanyak 60 kali sepanjang sebulan berpuasa Subhanallah begitu hebat tokoh-tokoh besar ini, saudara. Oleh yang demikian, marilah sama-sama kita menjadikan bulan Ramadhan tahun ini sebagai bulan yang paling terbaik kepada kita untuk kita membaca Al-Quran sebanyak mungkin yang kita mampu. Mudah-mudahan, apa kata kita berazam tahun ini, saudara, sekurang-kurangnya kita berjaya mengkhatamkan sekali khatam Al-Quran pada bulan Ramadhan Al-Mubarak pada tahun ini. Bertemu kembali. Isu pengabaian OKU yang didedahkan baharu ini wajar dijadikan pengajaran semua pihak untuk mengambil berat dan peka dengan keadaan golongan berkenaan. Informasi itu antara rangkuman negeri di bawah bayu dengan golongan majikan di Sabah diingatkan setiasa mengambil berat aspek mm -hmm. kebajikan para pekerja mereka. Keprihatinan majikan dapat memberi motivasi kepada pekerja untuk meningkatkan produktiviti. Boleh dikurangkan kalau uh, apa ni kita uh, bagi mereka tempat kerja yang sesuai macam macam pokok lah kalau kita baca pokok tu dengan baca yang bagus tentulah dia akan mengeluarkan buah yang baik. Mengenai kebajikan OKU wanita di tempat kerja pula majikan perlu menyediakan tempat tinggal yang selesa bagi mengelakkan insiden mereka dirogol pekerja lelaki akibat berkongsi asrama harapan turut disuarakan dengan tindakan tegas terhadap majikan tidak bertanggungjawab diambil pihak berkuasa termasuk Jabatan Tenaga Kerja di Parlimen Beluran pula, 48 masjid dan surau menerima sumbangan kewangan untuk menjalankan aktiviti keagamaan dan pembangunan. Sumbangan di bawah peruntukan Parlimen disampaikan Ahli Parlimen Beluran, Datuk Ronald Kendi bersama Adun Labuk, Datuk Seri Panglima Michael Asang. Dan akhir sekali sepanjang bulan Ramadhan ini pemimpin politik dan pemimpin masyarakat disaran mengurangkan aktiviti berpolitik sebaliknya menggunakan masa ini untuk menjalin hubungan lebih baik bersama penduduk setempat tanpa memikirkan mengenai politik silaturahim persahabatan kerana di sini kita tidak semestinya berjumpa dengan kaum uh, Islam saja ada kawan-kawan kita yang daripada kaum KDM, kaum Tionghoa datang bersama-sama dengan kita. Dalam masa sama, aspek kebersihan perlu diambil kira peniaga bazar Ramadan selain meletakkan tanda harga bagi setiap juadah yang dijual bagi mengelakkan kekeliruan pengguna. Sementara itu dalam perkembangan di Sarawak pula pemantauan dan serbuan bagi kegiatan judi haram dalam talian terus dilakukan pihak berkuasa. Sambil menyatakan komitmen itu, Pesuruhjaya Polis Negeri Datuk Wira Muhammad Sabtu Osman menegaskan pihaknya tidak akan berkompromi atau mengabaikan kes tersebut memandangkannya boleh memudaratkan masyarakat. dan sebenarnya kita tidak pernah mengabaikan okey tidak pernah mengabaikan mesin harap ini dan tidak perlulah saya nak wawarkan tiap-tiap kali perjumpaan dengan dengan reporter okey but anyway this is ongoing process memang aktiviti kita jalankan Sehubungan itu, beliau menyeru masyarakat serta pihak berkuasa tempatan memberi kerjasama dalam memantau dan melaporkan kepada pihaknya sekiranya mempunyai maklumat. Baik, kita ke perkembangan seterusnya. Penceramah tetap Perak FM, Ustaz Yop Saidin Mat Yamin, 69 tahun, meninggal dunia pagi tadi akibat kencing manis. Allahyarham yang juga pendaftar nikah cerai dan rujuk menghembuskan nafas terakhir di kediamannya di Pekan Razaki Ipoh. Allahyarham meninggalkan seorang isteri, Halijah Awang, 64 tahun dan empat anak. Sebelum ini, Allahyarham pernah mendapat rawatan di Hospital Angkatan Tentera Lumut selama dua bulan. Allahyarham menjadi penceramah tetap bagi rancangan tajwid Al-Quran di Pera FM sejak 12 tahun lalu. Pemergian Allahyarham merupakan kehilangan besar kepada seluruh rakyat negeri ini, terutama yang mendalami ilmu tajwid dengan komitmen oleh Raham ketika menjadi tetamu itu dan saya percaya ramai yang telah pun mendapat manfaat daripada program yang dikendalikan oleh oleh Raham ketika bersama PRFM dan sesungguhnya kita khususnya PRFM kehilangan seorang sahabat seorang tetamu yang dedikasi yang kita akan kehilangan beliau Uh, setelah uh, sekian lama beliau bersama-sama kita. Mudah-mudahan kita sama-sama mendoakan, -sama mudah-mudahan roh Allah Rahim akan ditempatkan di kalangan roh orang yang salih insyaAllah. Jenazah dikebumikan sebelum sembahyang Jumaat di Ipoh turut melawat jenazah Mufti Perak Tan Sri Harusani Zakaria. Baik kita ke perkembangan menjelang sukan Commonwealth Glasgow Scotland. Kehadiran skuad hoki lebih kepada pendedahan pemain-pemain muda di peringkat antarabangsa. Ini menjadi sebahagian daripada persiapan menghadapi Sukan Asia Incheon. Muhammad Darmaraj Abdullah berkata jadual kejohanan yang padat buat skuad kebangsaan memberi kesan kepada prestasi pemain. Keadaan ini memaksa Darmaraj membuat keputusan memilih kejohanan yang perlu diberi fokus utama untuk mencatat kejayaan. Justru Darma hanya mengekalkan 6 pemain skuad Piala Dunia Belanda yang disifatkannya masih bertenaga dan memberi peluang pemain lain untuk pendedahan lebih meluas di peringkat antarabangsa, terutama pemain muda. Selepas Lai Commonwealth, kita ada selebih kurang 30 hari, 34-35 hari itu untuk pergi ke Sukan Asia. Sukan Asia, dia memberi kita tempat Johan sebagai lah direct entry ke sukan olimpik dan kiri ranking punya kiris point. saya rasa kalau kita teruskan dengan pemain yang kiri sudah bermain tiga tournament, dan suruh dia main di Sukan Commonwealth saya rasa uh, juga, pasti dia orang tak boleh lah beraksi di Sukan Asia Begini okay, sebabkan lah kira-kira benda ni kita mahulah kira-kira pemain pulih daripada uh, bermain terlampau banyak penaut punya kira situasi dan untuk cukup cegas di Sukan Asia Menurut Dharma, fokus utama kini ialah menyediakan pasukan mantap untuk temasya sukan Asia yang akan berlangsung September nanti. Ini kerana temasya sukan Asia penting untuk memperoleh mata bagi memperbaiki ranking dunia yang akan menjamin tiket ke sukan Olimpik 2016 Brazil. Jika muncul juara sukan Asia, bermakna secara automatik skuad kebangsaan akan beraksi di Brazil. Bagaimanapun, Muhammad Darmaraj tetap akan memastikan anak-anak buahnya beraksi baik dalam kumpulan B di Glasgow, terutama berhadapan dengan pasukan kuat seperti England, Kanada, New Zealand dan Trinidad dan Tobago. Baik setakat ini sahaja perkembangan setengah jam berita wilayah 4 Julai 2014. Saudara, bubur lambuk menjadi makanan tradisi ketika Ramadan. Penyediaannya juga menyelahkan semangat gotong royong dalam kalangan masyarakat. Dan amalan bersedekah terus dilakukan pelbagai pihak dengan mengedarkan bubur lambuk. Dengan itu, berita wilayah telus kepada, kepada anda.